Oke, tiga ya. Apa? Udah lah, Mam. Aku tak kibet, boleh bet. Engkau orang biasa kok. Kok nyulting sama, engkau beri tunggu mana ya? Boleh aja bet, boleh. Boleh aja. Oh iya, iya. Kan kau mungkin besar yang mana. Bil. Kasih kasih. Penyaring biasa. Iya, punya. Jom, Mayan. Beri kaya dulu. Iya. Menipun kan. Tung. Dua. Action. Halo. Rumah Santa. Oh iya. Gila kalah lah deh. Ma. Ma, kau beri besar. Taruh kerumuk Santa. Sepi doreng dadah. Pak pergi ini, Pak. Ya ikan, Mak. Ya lah. Ah, yuk. Hei, Mak. Hei, Mam. Kamu malu, Bet. Abi gelun. Bilang ngeh, Bet. Dikit gini kan. Atau pas nyecok kan. Bilang ngeh, Bet. Tipu buku kan. Abi, Bet. Bilang ngeh, Bet. Langsung tipu buku kan. Bilang ngeh. Langsung ngebegah. Langsung ngebegah. Langsung ngebegah. Langsung ngebegah. Langsung ngebegah.